Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang pendengar Radio IKIM dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam rancangan Hayatul Rasul yang diterbitkan oleh Al-Ustaz Syafiq Zulkifli, memperbincangkan satu kitab yang menceritakan tentang budi pekerti luhur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sebelum saya membacakan beberapa hadis untuk menjadi renungan kepada kita bersama, mari kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala membuka hati dan juga minda kita untuk memahami rahasia daripada budi pekerti luhur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkur wa at-tadhkir wa an-naf' wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. وعنها رضي الله عنها قالت: ما خير رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم لنفسه في أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن إثما، فإن كان إثما كان أبعد الناس منه. وَمَنْ تَقَمَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَآلِهِ وَسَلَّمَ لِنَفْسِهِ إِلَّا أَنْ تُنْتَهَكَ حُرْمَةُ اللَّهِ فَيَنْتَقِمُ لِلَّهِ بِهَا. Daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak diberi untuk dirinya dua pilihan, melainkan baginda akan memilih yang paling mudah selagi bukan merupakan perbuatan dosa. Apabila perbuatan itu dosa, maka baginda adalah orang yang paling menjauhkan diri daripadanya. Dan tidaklah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersifat dendam ke atas dirinya atau untuk membela dirinya, melainkan bila mana dilanggar hukum hakam Allah, maka baginda akan menghukum kerana Allah atas perbuatan itu. Wa anha radhiyallahu anha qalat: ma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam muntasiran min dhulamatin dhulimaha illa an yuntahaka min maharimillahi syai', fa idza tuhika min maharimillahi azza wa jalla syai'un kana ashaddahum fi dhalik, wa ma khuyyira baina amrayni qattu illa ikhtara aysarahuma. Juga daripada Siti Aisyah, katanya, saya tidak pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menuntut untuk dirinya akan kezaliman yang dilakukan oleh orang lain terhadapnya, melainkan bila mana dilanggar hukum hakam Allah Subhanahu wa taala. Maka bila mana berlaku pelanggaran kepada hukum hakam Allah, beliau adalah orang yang paling tegas dan tidak diberi dua pilihan, melainkan beliau akan memilih yang paling mudah. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, agama Islam adalah agama yang diwarnai dengan kemudahan, bahkan Allah Subhanahu wa taala berkehendak untuk menjadikan agama ini mudah. Bila mana Allah berkehendak untuk menjadikan agama ini mudah bagi pengikut dan penganutnya, maka kita pun juga menerima kemudahan agama dan berusaha untuk mengambil yang mudah sebagai langkah awal untuk kita membiasakan diri kepada amalan-amalan agama yang lain. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'anul Karim, yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Yuridullahu bikumul yusra. Allah berkehendak untuk kamu al-yusra, kemudahan. Wala yurid bikumul usra, dan Allah tidak suka untuk kamu perkara yang menyusahkan dan menyulitkan kamu. Maka dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala menghendaki kemudahan, menjadikan agama ini mudah, maka kita pun mendapat satu anugerah yang besar. Dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil daripada sifat ini, yaitu tidak diberi dua pilihan, yang satu mudah, yang satu agak susah, melainkan baginda akan memilih yang mudah.
selagi perkara yang mudah itu tidak menghampirkan kepada perbuatan dosa. Maka kalau demikian adalah baginda orang yang paling menjauhkan diri daripada perbuatan tersebut. Sedang pendengar dikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah bersabda, "Basyiru wala tunaffiru." Berilah berita gembira kepada orang lain dan janganlah kamu menjadikan orang lain lari daripada agama ini. Wa yassiru wala tu'assiru. Tunjukkan kemudahan dan janganlah kamu mempersulit kepada orang lain. Yakni jangan menyukarkan kepada orang lain. Bila mana agama ini mudah, maka pegangan kita kepada agama yang mudah adalah kita bila mana mempunyai hubungan dengan orang lain, maka hendaklah kita memberikan kemudahan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fa in kana dzu usratin fanadhiratun ila maisarah." Fa in kana dzu usratin. Bila mana kamu mendapati orang yang berhubungan dengan kamu dalam segi keuangan, hutang piutang, dzu usratin, menghadapi kesulitan, menghadapi kesukaran untuk membayar hutang kepada kamu, fanadhiratun ila maisarah. Maka hendaklah kamu fanadhiratun ila maisarah, maka hendaklah kamu mencari jalan yang mudah untuk orang yang susah. Ini beberapa konsep yang ada di dalam Al-Quran dan juga di dalam hadis Nabi SAW untuk kita berinteraksi dengan diri kita dan kepada orang lain dengan yang mudah dan memudahkan kepada orang lain. Selagi perkara itu tidak menyalahi, tidak melangkahi batasan-batasan agama. Dalam ayat yang saya bacakan sebentar tadi, bila mana kita menghadapi orang yang susah untuk membayarkan hutang ataupun keuangan yang kita miliki yang ada pada orang lain, orang itu tidak mampu ataupun masih menghadapi permasalahan untuk mengembalikan, kita sebagai orang yang mempunyai hak ke atas uang itu diperintahkan oleh Allah untuk memberikan kemudahan kepada orang yang susah. Apakah kemudahan itu? Yang pertama adalah dengan diberikan masa yang lebih untuk orang itu berusaha, bekerja, cari rezeki untuk mengembalikan kepada kita bagi masa yang lebih. Itu bahagian daripada sikap kemudahan yang kita berikan kepada orang yang susah. Yang kedua, kita berikan keringanan ataupun diskaun. Berapa kita punya hak, kita bagi diskaun, terpulang kepada tuan punya hak peratusan diskaun yang akan diberikan. Itu pun bahagian daripada kemudahan yang diberikan kepada orang yang susah. Dan yang ketiga adalah wa antasaddaqu khairul lakum. Kalau kamu nak bersedekah semua sekali kepada orang yang susah itu, yang tak mampu bayar kepada kamu, maka yang demikian itu adalah satu perbuatan yang terbaik untuk kamu. Artinya perbuatan terbaik untuk kamu, kamu akan dapat daripada perbuatan terbaik, balasan terbaik daripada Allah Subhanahu wa taala, sebab yang mengatakan perbuatan itu baik adalah Allah, yang akan membalasnya pun juga Allah Subhanahu wa taala. Sedang pendengar dikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, daripada hadis ini kita memahami bagaimana konsep at-taisir, konsep memberi kemudahan kepada orang lain dan juga termasuk kepada diri kita, sebagaimana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau diberi dua pilihan, Nabi akan memilih yang paling mudah. Dan hikmah di dalam seseorang itu memilih yang paling mudah adalah memberikan keyakinan kepada diri sendiri. Dan itu adalah perkara yang normal, seseorang mampu untuk melakukan perkara yang mudah berbandingkan kepada perkara yang susah. Maka letihlah diri kita untuk melakukan perkara yang mudah yang kita mampu bila mana diberi dua pilihan. Dan itu akan membawa kita kepada al-istiqamah, yaitu keupayaan untuk melakukan perbuatan itu secara berkesinambungan bila mana kita memilih yang paling mudah. Contohnya, kalau seseorang ingin istiqamah dalam amalan-amalan tertentu daripada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, ambillah amal ibadah taat itu dengan yang paling mudah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ahabbul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla. Amal yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah amal ibadah yang berkesinambungan, istiqamah, wa in qalla, walaupun sikit. Memberikan isyarat untuk kita mendapatkan istiqamah di dalam amal, ambillah daripada yang paling mudah walaupun sedikit. Ini adalah
tertib yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ini adalah salah satu daripada akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni memilih kemudahan untuk diri sendiri dan juga memberikan kemudahan kepada orang lain. Dan yang kedua adalah, kalau yang ada di hadapan Nabi itu adalah satu perbuatan dosa, maka Nabi orang yang paling menjauhkan diri daripada perbuatan dosa. Artinya, di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada kita tunjuk ajar menghindarkan diri daripada perbuatan dosa, yaitu dengan tidak menghampirkan diri di sebuah tempat yang boleh menyebabkan kita tergelincir berbuat dosa. Sempadan yang membawa kita untuk berbuat dosa, itu kita menjauhkan diri daripada tempat tersebut. Walaupun sempadan itu belum lagi dosa, tapi kalau kita dah hampir kepada sempadan, khawatir tergelincir untuk melakukan perbuatan dosa. Oleh sebab itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran banyak kali. Allah berfirman, tilka hududullah fala ta'taduha. Itulah hukum hakam, batasan-batasan yang ditetapkan oleh Allah, fala ta'taduha. Maka kamu jangan melangkahi, melampaui. yakni bagaimana kita akan melangkahi dan melampaui kalau kita tidak menghampiri kepada batasan tersebut. Fala ta'taduha. Dalam ayat yang lain, tilka hududullah fala taqrabuha. Itulah hukum hakam Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sudah ditentukan, kamu jangan dekati. Jangan kamu mendekati, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena mendekatkan diri kepada batasan-batasan yang boleh menyebabkan kita tergelincir kepada perbuatan dosa, maka lama-lama kita akan tergelincir melakukan perbuatan dosa, waliyadzu billah. Oleh sebab itu dikatakan dalam hadis ini, kalau masalah dosa, Nabi orang yang paling menjauhkan diri. Artinya tidak menghampirkan pun kepada satu batasan yang bukan dosa, yang boleh menghampirkan kepada perbuatan dosa. Menjauhkan diri, yakni tidak menghampiri. Bahkan orang tidak menghampiri mungkin berdiri di tempat, tapi tidak. Baginda Rasulullah bukan bila mana berhadapan dengan perbuatan yang boleh membawa kepada dosa, beliau menjauhkan diri, yakni tidak mendekati kepada perbuatan tersebut. Yang ketiga adalah baginda tidak pernah mendendam untuk menuntut hak dirinya, kecuali bila mana hukum hakam Allah dilanggar, maka baginda akan menghukum. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifat dendam ini adalah bahagian daripada penyakit yang boleh melahirkan benci kepada orang lain, melahirkan kedengkian kepada orang lain, dan juga menghadirkan sifat tidak tentram hati kepada orang yang kita benci kepadanya. Dan ini adalah merupakan bahagian penyakit yang amat berbahaya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memberitahukan tentang penyakit yang merebak di setiap umat, dan penyakit itu amat berbahaya, dan memberitahukan juga kalau penyakit itu akan merebak pada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ianya bukan penyakit fisikal, bukan penyakit jantung, bukan penyakit paru-paru, bukan penyakit darah tinggi, bukan penyakit diabetes, dan bukan penyakit-penyakit yang bersifat fisikal. Karena penyakit-penyakit yang sifatnya fisikal, kita akan menjumpai hospital-hospital, dokter-dokter pakar yang kita boleh rujuk kepada mereka untuk menjadi sebab kesembuhan kepada penyakit tersebut. Akan tetapi penyakit yang dimaksudkan oleh Nabi dan amat berbahaya adalah penyakit yang merebak, maknanya sudah menjadi satu wabak. Kalau dah wabak, susah untuk dielakkan kecuali orang yang dirahmati oleh Allah, yang mahu menyadari dirinya kalau penyakit itu adalah amat berbahaya, maka dirinya akan menjaga, memberikan benteng untuk tidak terkena wabak penyakit tersebut. Dan ini kita tidak perlu pergi dokter, karena tak ada dokter hospital yang boleh menyembuhkan penyakit tersebut. Tapi kita menjadi dokter, kita sendiri menjadi hospital. Apakah penyakit itu? Dan kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dabba ilaikum daul umam.
akan merebak kepada kamu penyakit yang merebak kepada umat-umat sebelum kamu. Apakah penyakit itu? Al-hasadu wal-baghdha. Hasad, dengki, dan juga sifat benci. Ini penyakit, kata baginda Rasulullah, haliqah, merupakan pencukur. Aku tidak mengatakan, kata Nabi, penyakit itu pencukur kepada rambut, akan tetapi penyakit itu pencukur kepada agama. Artinya, disebabkan oleh karena kebencian, hasad, dengki, maka agama akan diketepikan. Segala tindakan akan diambil hanya untuk memuaskan hawa nafsu yang hasad dan hawa nafsu yang dipenuhi dengan kebencian. Sedang pendengar radio yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sifat Nabi Muhammad tidak mahu mempunyai sifat dendam yang lahir daripada sifat yang boleh melahirkan kebencian kepada orang lain. Maka baginda Rasulullah tidak pernah menuntut balas kepada perbuatan orang lain yang menodai kepada Nabi Muhammad SAW, baik itu makian orang lain, cacian orang lain, ataupun apa saja yang dilakukan oleh orang lain kepada pribadi baginda Rasulullah SAW, yang melibatkan kepada diri baginda Rasulullah. Nabi tidak pernah menuntut balas. Bahkan dalam beberapa perkara di dalam Al-Quranul Karim, ketika kehormatan baginda Rasulullah SAW dinodai oleh kaum musyrikin Quraisy, justru yang membela dan melindungi adalah Allah Subhanahu wa taala. Bukan baginda yang menjawab makian orang yang memaki kepada Nabi dengan makian juga ataupun menjawab kepada mereka. Tidak. Ketika Abu Lahab memaki kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Tabban laka ya Muhammad, alihadza jama'tana?" Celaka engkau wahai Muhammad. Adakah karena ini saja? Yakni karena engkau nak bagi tahu engkau adalah Nabi dan Rasul, engkau himpunkan kami semua, kata Abu Lahab. Nabi tak jawab, Allah yang jawab. Tabbat yada Abi Lahab wa tab, ma aghna anhu maluhu ma kasab, sayasla naran dhata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidha hablum min masad. Dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika orang mengatakan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gila, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma sahibukum bimajnun." Teman kamu itu adalah bukan gila. Dikatakan tukang sihir, Allah jawab dia bukan tukang sihir. Dikatakan pendusta, Allah jawab dia bukan pendusta. Subhanallah, daripada makian-makian orang kepada Rasulullah, Nabi tidak menjawab karena sifat Nabi adalah tidak menuntut balas akan perbuatan orang lain terhadap dirinya sendiri. Akan tetapi bila mana menyentuh kepada Allah Subhanahu wa taala, dilanggar hukum hakamnya, Nabi adalah orang yang paling tegas. Sehingga kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika didatangi oleh Sayyidina Usamah ibnu Zaid yang datang kepada Rasulullah bertawassul ataupun meminta agar supaya Nabi menggugurkan hukuman kepada salah seorang daripada kabilah yang mencuri, maka kabilah itu datang kepada Usamah ibnu Zaid. Oleh kerana Usamah ibnu Zaid adalah orang yang rapat dengan baginda Rasulullah, meminta merayu agar supaya Nabi tidak menjatuhkan hukuman, maka Usamah ibnu Zaid datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminta agar supaya hukuman itu diringankan. Maka baginda menunjukkan dengan sikap yang marah dan berkata kepada Usamah bin Zaid, adakah dalam hukum hakam Allah Subhanahu wa taala kita ada toleransi? Wallahi law kana Fatimah bint Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Demi Allah, kalau Fatimah putri Muhammad berbuat demikian, aku akan potong tangannya. Kemudian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, umat sebelum kamu bila mana itu yang mencuri atau berbuat pelanggaran kepada hukum hakam Allah, mereka daripada golongan orang-orang yang bangsawan, kalau melakukan pelanggaran tidak dihukum, tapi kalau orang yang lemah melakukan pelanggaran dihukum. Golongan ini pernah ada di zaman sebelum Rasulullah dan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam hal ini Nabi menunjukkan ketegasan di dalam hukum hakam Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ada tolak ansur, kecuali bila mana tolak ansur itu pun juga bahagian daripada hukum hakam Allah Subhanahu wa ta'ala. Pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, demikian uraian beberapa hadis yang saya bacakan sebentar tadi. Kemudian hadis yang berikutnya adalah an Anas radhiyallahu anhu qala khadamtu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam 10 sinin
wa ana ghulamun laysa kullu amri kama yashtahi sahibi an yakun. Fama qala li aw qala lima fa'altu hadha aw ala fa'alta hadha. Kata Anas bin Malik mengatakan, saya berkhidmat bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selama 10 tahun. Sementara saya masih kecil. Tentunya tidak semua apa yang saya buat itu disukai oleh tuan saya, yakni Rasulullah. Akan tetapi beliau tidak pernah menegur kepada saya ke atas perbuatan yang saya buat. Kenapa kamu buat? Tidak pun mengatakan demikian. Atau perbuatan yang saya tak buat, perbuatan yang saya tak buat akan ditegur oleh Rasulullah. Kenapa kamu tak buat? Yani tidak pernah Nabi menegur kepada perbuatan yang kalau dibuat, yang sepatutnya tak dibuat. Nabi tidak kata, kenapa kamu melakukannya? Demikian sebaliknya. Ini menunjukkan bagaimana sifat Nabi SAW melayan kepada pembantunya. Dan ini Nabi tidak pernah memarahi kepada pembantu Rasulullah yang namanya Anas bin Malik. Khidmatnya adalah selama 10 tahun. 10 tahun tak pernah dimarah oleh Nabi SAW. Baginda Rasulullah SAW bersabda, La tadribu, janganlah kamu memukul kepada pembantu-pembantu kamu disebabkan mereka memecahkan mangkuk pinggan kamu. Karena mangkuk pinggan itu mempunyai ajal seperti mana ajalnya manusia. Yani kalau pembantu buat kerja, jatuhkan pinggan ke gelas, ke pecah. Kata baginda Rasulullah, itu mangkuk dan pinggan kalau pecah, itu adalah merupakan bahagian daripada ajalnya. Mangkuk itu dah tiba, macam ajal manusia tiba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Demikian juga barang-barangan yang kita miliki. Kalau menegur dengan supaya berhati-hati, wajar perkara itu. Tetapi menghardik, memaki, apatah lagi sampai kepada memukul, maka hendaklah seorang yang beriman itu memahami sikap yang patut diambil oleh seseorang bila mana perkara ini berlaku, seperti mana diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, terdapat beberapa hadis yang lain yang menyerupai daripada hadis yang disampaikan oleh Sayyidina Anas Ibnu Malik. Kemudian di antara hadis yang disebutkan oleh Anas bin Malik, dia mengatakan, khadamtu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam 9 sinin fama a'lamuhu qala li qattu hal fa'alta kadha wa kadha wa la 'aba sallallahu alaihi wasallam alayya syai'an qattu. Saya berkhidmat kepada Rasulullah 9 tahun dan saya tidak pernah ditegur, dimarah oleh Nabi, dan tidak pernah pun Nabi mengaibkan ke atas saya walau sekalipun. Tidak pernah mengaibkan kepada perbuatan apa saja yang dilakukan oleh Anas ibnu Malik. Bahagian daripada menghargai orang yang bekerja kepada kita, baik itu sebagai pembantu rumah, baik itu sebagai kaki tangan, baik itu sebagai security guard, baik itu sebagai driver, apa saja pekerjaan orang yang bekerja kepada kita, yang membantu. Sikap Nabi SAW tidak pernah mengaibkan kerjanya. yakni tidak pernah mempunyai sikap kerja itu yang mungkin kurang memuaskan, tetapi tidak disikapi dengan satu kata-kata yang mengaibkan perbuatan orang itu ataupun menggores perasaan orang itu. Yani Nabi tidak pernah berlaku demikian, mengaibkan pekerjaan orang lain karena demi untuk menjaga perasaan orang yang berkhidmat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anas bin Malik menceritakan sejarah bagaimana beliau itu menjadi pembantu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kita perlu tahu kalau Nabi mempunyai beberapa orang yang berkhidmat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dan ianya adalah sebagai satu, bukan dia bekerja dengan Nabi sebagai pembantu, akan tetapi menawarkan diri untuk membantu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Di antaranya adalah Abdullah ibnu Mas'ud, pembantu Rasulullah yang menjaga hal-hal yang bersifat pribadi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, menjaga selipar Nabi, menjaga tongkat Nabi.
menjaga bekas wuduk Nabi, yakni bekas untuk letak air, Nabi berwuduk daripada bekas itu. Menjaga siwak Nabi. Kalau baginda Rasulullah masuk masjid, keluar daripada masjid, yang menjaga selipar dan tongkatnya Abdullah bin Mas'ud. Nak masuk, maaf cakap, kepada bilik air, yang menjaga barang keperluan Nabi di luar adalah Abdullah bin Mas'ud. Ini pembantu pribadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pembantu yang lain ada namanya Safinah, yang digelar Safinah artinya perahu. Yang memberi nama itu adalah Nabi, karena Safinah orang yang kuat, sehingga satu hari ketika Nabi meletakkan barang banyak, kemudian dan barang itu tak sesiapapun boleh untuk membawanya, maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, kamu bawa. Maka Safinah itu tak banyak cakap, ambil bungkus semua, dibawa oleh Safinah, dan Safinah mampu membawa barang yang begitu berat. Sebabnya adalah satu, kata Safinah, kalaupun sebanyak mana Nabi suruh saya bawa, saya akan bawa. yakni tidak melihat barang yang banyak ataupun berat, tapi melihat datangnya perintah untuk bawa itu datang daripada siapa? Datang daripada Rasulullah. Suruh bawa, bawalah. Dia mampu, dia tak mampu, itu belakang punya kira, kata orang. Tapi semangat di dalam merespon seruan perintah Rasulullah adalah disikapi dengan segera, sehingga barangan yang banyak itu yang tidak mampu dibawa boleh dibawa oleh Safinah karena merespon perintah Nabi Muhammad SAW. Adapun Anas ibnu Malik menjadi pembantu kepada Rasulullah SAW, beliau menceritakan bahwasanya atat bi ummi ila Nabi SAW faqalat ya Rasulullah hadha khwaidimuka. Ibu saya, ibu Anas bin Malik bernama Ummu Sulaim, datang kepada Rasulullah, dan ini pada awal hijrahnya Nabi Muhammad SAW. Kemudian Ummu Sulaim berkata, wahai Rasulullah, hadha khwaidimuka. Wahai Rasulullah, ini adalah khwaidim. Khwaidim daripada kata khadim. Khadim pembantu, khwaidim pembantu kecil. Artinya waktu itu Anas bin Malik adalah usianya masih kanak-kanak, yang dijadikan oleh Rasulullah sebagai pembantu, yang kalau minta tolong kepada kanak-kanak adalah hal-hal yang dalam apapun juga, walaupun bersifat pribadi, tidak segan untuk berkata kepada kanak-kanak. Maka diterima oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu yang bijak, ibu yang pandai membawa anaknya kepada tempat, kepada seseorang yang pastinya anak itu bila mana diletakkan kepada orang itu akan mendapatkan manfaat yang besar. Ibunya tak dapat memberikan apa-apa kepada Rasulullah, akan tetapi ibunya bijak, pandai meletakkan anaknya untuk berkhidmat, yang pada masa yang sama anaknya akan mendapatkan barakah daripada khidmat dan juga mendapatkan ilmu daripada orang yang dia berkhidmat kepadanya, karena orang berkhidmat kepadanya adalah Rasulullah yang datang dengan membawa ilmu dan membawa agama. Jadilah Anas bin Malik menjadi orang yang berilmu dan banyak meriwayatkan hadis daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, demikian beberapa hadis yang kita baca bersama. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita pemahaman akan akhlak dan juga budi pekerti luhur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita akan semakin indah dengan akhlak Nabi. Kehidupan kita akan semakin bermakna dengan akhlak Nabi. Waktu kita akan semakin berkualiti dengan akhlak Nabi. Dan juga rumah tangga kita, sahabat kita, jiran kita akan semakin mesra dengan kita dengan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita berakhlak seperti akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadza billahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.